pergi mana tu? Saya tengah pergi berjalan-jalan. Tak ada, baru balik daripada jumpa Sheila. Jumpa Kak Syah. Weh, Rimo. Ramai betul aku tak jumpa. Hai. So minggu ni dangdut dengan Bollywood. Ha, korang recommend lah nak lagu apa. Aku pun tak tahulah nak ambil lagu apa ni this week. Ha, dangdut ataupun Bollywood. Tak tahu. Waalaikumsalam. Jom main bola. InsyaAllah soon. Tapi tu lah, sekarang kalau kau set Isnin atau Selasa tu okay. Aku start Khamis. Mak je tu pun dah busy lah. Rabu pun tengok lah. Mungkin hari rehat ke. Buat yang terbaik this week. Kita orang tengok family 2 pun. Thank you. Sorry lah, saya akan perbaiki lah mistake saya minggu-minggu. Saya rasa juga banyak juga kekurangan time to time kan. Untuk perform live, kalau contoh kita nyanyi suka-suka kat sini je, okay tau, senang. Tak adalah senang, tapi kita boleh deliver as we expected lah. Tapi once kat atas tu, muruh dia, dia punya tenang, stage fright dia, immunity kita nak adjust, bunyi dia tak sama macam kat karaoke ke apa semua lain. Yang penting kau gelik. Jangan. Nah, aku pun tak tahu eh. Kalau kena gelik dia habis lah. Budup. Itulah next week. Thank you Intan. Awak ada bakat. Alah, thank you. Good. Thanks Domi. Nandu nak lagu apa? Korang ada lagu in mind tak? Yang korang nak share, korang nak beritahu. Minggu ni rasanya tak tahulah. Tengoklah kita gelik ke kita menari Bollywood. Tengok macam mana. Sebab dia ada pilihan. Nandu ni, Nandu dengan Bollywood dulu agak susah lah. Sebab vokal saya ni tak lembut lagi, vokal kuat saya ni. So alunan-alunan tu saya tak ada. So kita tengoklah apa preparation yang saya boleh sediakan this week. Dia pun dah start practice. Semalam habis show, hari ni dah practice lah. Oh, thank you tiap minggu. Jangan lupa vote lah guys. Itulah, nanti aku share link. Vote dia, korang boleh vote sampai 50. 50 kali korang boleh vote minggu kan. Sebab dia tutup undian masa habis show. Contoh 11.30 sampai pukul 12. Pukul 12 buka balik sampai ke next week. So undian korang boleh terus mengundi je. Nanti saya akan share dekat story dia punya link. Lagu Dawai. Dawai? Dawai bukan lagu susah tu. Eh tak tahu lah. Nampak effort Shakira. Shakira? Saya pergi mana? Saya tengah undian balik ni. Bawa Bollywood. Itulah terfikir Bollywood. Bollywood macam best juga. Tapi bila foreign punya language ni, takut pula kita salah sebut kan, mencarut ke apa. Kalau korang agak-agak kat atas tu, nampak macam pokok kena tolak di angin je bunyi. Bila aku gelik tu korang faham-faham lah eh. Aku mana reti nak gelik-gelik ni. Tak, undi bukan masa show saja. Undi daripada pukul 12 malam tadi sampai minggu depan. So korang boleh keep undi je. Sesiapa. Saya tinggal langgar lagi. Saya masih sekitar Ceras lah. Dalam sekitar Ceras. Mana Kak Sheila? Kak Sheila keluar. Dia keluar ngobai tadi dengan Sas. Hariz Azman, assalamualaikum. Untuk Arif, Arif mail lah datang jumpa aku, claim mail aku kiss kau. Aduh, pening lah. This week nak gelik apa ni? Korang ada specific tak lagu yang korang had in mind? Tak pun Bollywood ke, dia option kan. Serasa not exactly sound lah. Saya pun, saya punya miking problem pun masalah juga. Bila saya pegang mic tu, kadang-kadang macam mana kita dah biasa karaoke, bila kita nyanyi live tu, mic tu memang kena rapat gini je. So macam saya ada habit bila pergi karaoke all these years tu, macam
banyak turn ni. Sebenarnya not really the sound. Sound tu mungkin lah, kita pun tak tahu orang alam kan. But then broadcast is different daripada live. That's one thing for sure. Cuma itulah, saya tengah practice nak disiplinkan tangan tu mendekatkan mulut tu, biar dengar semua saya punya lontaran-lontaran. Nyanyi lagu lagi cute weh. Minggu ni tak boleh tu. Minggu ni kena dandut dengan Bollywood je. Hari pun Harit bawa lagu awak. Malulah saya. Awak eh cuba comel boleh lah. Saya tak. Kalau saya bawa tu orang menyampah je nanti kan. So yang kita orang had in mind dengan Sheila, kita dah bincang, kita orang ada satu lagu dandut, satu lagu Bollywood, tapi kita orang tak tahu lagi macam mana. Which kita orang tak boleh nak reveal lagi lah for now. So I'm not sure buat sketsa lah. Honestly kan, kalau korang tengok personally individu daripada social media pun, kalau I dengan Sheila nak buat sketsa, you guys rasa boleh, mampu ke bersketsa? Tak tahulah, mungkin boleh cuba. But then tak lah, hiburan, bentuk hiburan bila dia kata performance tu, dia tak include hanya sekadar sketsa kan. Mesti ada bentuk hiburan lain. Dia yang penting orang entertain. Boleh dandut Indonesia. Baru nampak muka tak, tadi sebab dekat highway, kalau kita pasang lampu macam ni, kita grab banyak sangat attention. Ni kat jalan-jalan taman-taman okey lah. Buat lagu Korea. Dia kalau foreign language ni, yang menakutkan dia adalah bahasa. Kita pun tak nak tersalah sebut bahasa orang. It requires practice lah, bahasa. Saya ni pementasan pun apalah, banyak lagi lah ruang untuk nak develop. Tapi kalau saya really go for foreign language, sebenarnya memang saya risik lah. Saya berisiko juga lah, ambil risiko besar tu. But then it's okay. Hi Kylie, thank you Shira. Thank you. Okay, you did well yesterday. Just focus more on concept je. Yeah, I should have. Tapi itulah, kadang-kadang yang dirancang tu memang dekat atas tu dia jadi lain. Saya pun banyak lagi kekurangan kan. But then saya tahu setiap minggu saya blast 100% apa yang saya mampu buat lah. Kalau contoh, yelah, level saya pun, saya pun memang beginner. Bukan amateur lah, ini beginner. Saya baru je mula. So setiap minggu yang saya bagi tu adalah 100% saya. So kalau kurang ke apa semua, mungkin saya sendiri personally ada banyak ruang lah nak kena cover, nak kena develop. It's not easy. Alamak, develop. Thanks guys, thank you. Itulah, kita nak live ni sekejap je. Okay, korang kena ingat vote bermula daripada habis show semalam tu, pukul 12 tu, sampai next week. Sampai habis show. So contoh 11:30, habis show next week tu pukul 11 tu, sampai pukul 12, itu je dia reset balik. Sekarang vote dah dibuka, korang boleh vote up to 10 kali. Kalau korang ada ID tonton, korang boleh vote sampai 50 kali. Bayangkan pun banyak korang boleh vote. Kau ni pun. Okay. Buat lawak. Entahlah, dia macam mana nak cakap. For sure tak boleh lawan dengan pelawak-pelawak kat atas tu. So macam, because it's a competition kan, so kita guna apa forte yang kita ada je lah. Sebab kalau kita nak lawan pelawak, macam mana nak lawan pelawak? So kita gunakan kelebihan yang kita ada. Macam mana boleh decide join FD? Okay, saya ada cerita sangat menarik untuk korang semua. Sebenarnya family duo ni tak ada dalam perancangan saya. 2 minggu sebelum PC, baru Kak Syah beritahu, "Syah, aku dah lock tau family duo. Kau free kan? Join tau. Jom." Macam tu je. 2 minggu ke seminggu? Macam tu lah. Betul-betul sebelum press conference yang kau nampak performance dekat IOI tu kan, yang lagu Rizky Fabian tu kan. So basically show ni dah di lock sebelum tanya aku punya consideration.
Memang kerja gila. Sebab itulah banyaklah juga terkejar-terkejar sikit ni. Kita cubalah. Yes, macam tu je. Hanya begitu sahaja. Sebab nak decide February 2 ni, dia tak adalah benda yang susah. Sebab saya memang nak menceburi bidang baru lah basically. So bila dah dapat opportunity macam, oh saya tak rugi apa, team semua dah ada. Macam basically saya tinggal masuk sebagai contestant and team kakak saya tu memang dah complete dah. Dia dah ada teammate dia semua. So macam saya tinggal buat kerja saya je. Saya buat bagian saya, saya kena practice, saya kena deliver. Banyak lah. So nasib baik masuk. Sekarang dah banyak peminat. Mana peminat ni? So masuk ni ramai kawan ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mandan. Saya sekejap tau ni. Nak off dah. Saya ambil next week buat lelok dan duit. InsyaAllah. Awak ni siapa? Awak ni artis ke? Tak, saya bukan artis. Saya go, jangan nervous. Actually kan, yang when it comes to like expression, saya tak nervous tau. Saya tak rasa apa atas tu. Tapi mungkin sebab muka saya, expression saya kot ada masalah. Sebab masa hari show, saya dah tak nervous. Hari on the day, like 30 minit sebelum naik tu, saya punya nervous semua, semua memang bukanlah hilang. Tapi dia macam, okay, lillahi ta'ala, kita buat je apa nak. Tapi tak tahu, mungkin expression saya atas stage tu says the otherwise kot. Oh sebab Amir, thank you newbie, tapi you did so well. Thank you Zati, sentiasa tunggu duo ni nyanyi. Thank you Tira. Joget nanti. Oi, itulah ha, nak kena joget ni banyak betul dia. Lebih nak badminton ni. Tu abang, saya pun sibuk ni bang. Masalah earpiece. Masalah earpiece eh? Tak ada, saya tak rasa ada masalah. Mari di atas stage, have fun, thank you. Tips hilang nervous, dia bukan hilang nervous tau. Dia macam, kalau korang nak, korang dah practice benda tu the whole week tau. Macam seminggu preparation korang nak prepare just for that one performance. Prepare. Lepas tu bila dah hujung tu kan, nak penambahbaikan dah tak boleh, nak cover dah tak boleh. Kita dah buat apa benda kita boleh buat kan. So there are no tips nervous lah. Nervous lah. Basically korang just rasa macam, ah buat je lah, rugi apa je. Kita dah practice kot. Siapa pilih lagu? Saya dan Sheila. Tapi keputusan kebanyakan pada Sheila. Tapi Sheila banyak juga ambil lagu yang within saya punya range. Tak lah, saya let's see. Thank you. Okay, I got to go. So kita akan live lagi sama ada time. Anyway, TikTok saya dah boleh live tau. So korang boleh follow. Nama dia Syahid.Amir. Macam Amir Syahid ni juga. Tapi in between tu Syahid.Amir. Okay. Alright, thank you guys. Assalamualaikum.